Okay geng, limited edition Little Joe X Patrick Ibrahim X Empire Kuku Besi. Barang baik, link dekat description. Jangan lupa dapatkan Shopee, Shopee, Shopee geng. Alright geng, assalamualaikum geng. Assalamualaikum geng. Kita pergi tengok Evo 10. Wan kata ada Evo 10 dekat bengkel dia. Evo 10, oh laju Wan jalan tu. Jangan pandang belakang. Bahaya. Evo 10. Stay tune, stay tune. Ui. Ui. Evo 10 geng. Oh, 4B11 geng, 4B11 geng, 4B11. Evo 10 ke Rally Art ni? Eh, owner ada biji lagi Rally Art. Ha. Mantap. Mantap Pak Abu. Huh. Rik Brembo HP tengok. Ada 0.5R. Ni siapa punya kereta ni? Ni baru siap pasal rigid. Pasal rigid? Oh, pasal rigid. Cantik betul kereta warna putih kan? Minat pula aku tengok warna putih ni kan? Kemas, kemas. Dia body dia kemas. R. Evo 10 ni buat apa Wan? Buat dari kelas. Ha? Kelas. Kelas. Ini saya manual. Fully manual dan bukan agency. Manual lah. Memang rare lah. Mana nak cari manual tu yang steam tu? Evo 10 geng. Stand up sikit. Woi, seat dia. Seat dia, dalam dia handsomenya. Oh, manual. Seat dia berai-rai tengok geng. Alright geng. Mantap. Mantap Pak Abu. 603 horsepower. 603 horsepower. Dia ada TikTok ah. AFN performance. AFN performance. AFN performance TikTok. TikTok. Dan dia ni buat supply barang-barang performance Evo 10. Okey okey guys, follow guys. Korang follow guys. So kita tengok brek, Brembo, adjustable, semua dah steady dah. Dah floating disc siap lah. Works. Cash tank. Bateri dia kan kat belakang ke, eh? Rally Art. Oil cap. Mantap. Fury AMS. AMS intercooler. Cantik kan carbon apa semua depan ni. Cun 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 cun. Ni preparation untuk race. Preparation untuk race eh? 27 hari bulan dekat Sepang. Sepang. Yes. Track day. Track day. Mantap. Kalau ni duduk Kedah kan. Duduk Kedah. Ha, dia towing kereta tu. Steady bang. Rim ni aku minat betul lah. Rim Enkai ni memang favourite aku lah. Aku minat betul rim ni, tak tahu kenapa. Dari dulu lagi tengok rim ni, rasa macam bergaya-gaya tengok. Rasa macam ish. Susah nak cakap lah. Kau bayangkan rim ni duduk dekat kau punya Mirage Wan. Ya Wan ni. Haa Wan. Mirage ni bila nak keluar ni Wan? Dia nak set up sikit-sikit tu. Haa. Lepas tu aku on the road lah. Dua-dua kau set up ni. Dua-dua kereta ni. Engine. Dua bergalan ni. Tu engine mana? MK5. So ini ni. Ini kita tunggu ni ni. Ini spray je kan. Spray pasang balik dia punya spoiler apa semua. Pasang balik, kasih colour. Tune setter je. Dalam hantar interior. Dua minggu siap. Seat masuk ni karo sepasang.
Lampu pergi polish balik, spray clear balik, apa semua settle. Brake disc semua kasih tune color balik. Benda ni kena, benda kecil-kecil je sebenarnya ni. Detail lah, detail. Detailing je. Benda kecil-kecil je. Ngam. Cun. Tengah detailing je. Smart model ni kalau buat. Botan. Uish, lawa betul lah, geng. Okay. Exhaust dia mantap. Titanium, geng. Titanium. Dia Evotec original kan, dia keluar dua tip. Sekarang ni dia buat sebelah. Dia keluar sebelah je, tapi smart lah. Smart. Tengok seat belakang dia. Dia punya bau Evo tu, geng. Dia tetap bau, tetap sama. Seat belakang dia baru lagi, macam tak ada orang duduk lah. Uish, gila lah. Pintu dia pun macam tak ada orang duduk. Tak jejas. Memang handsome. Tu geng, Lancer Evolution. Manual. Defi lagi. Kau buat apa tu? Buka sin kolom. Oh, faham. Alright. Tunggu siap lah kata ni. Kita tengok bawah dia, kan. Kita tengok bawah dia macam mana pergi. Ini dia punya block off. Block off dia pakai JFB punya. Yang boleh adjust ni, ketat kan ni. Boleh hard sikit lah, boleh jadi keras. Untuk tahan boost tinggi. Ni yang mahal ni, jahat. Steep, tengok exhaust dia titanium ni. Titanium. Tengok titanium ni steam je, geng. Tome. Exhaust Tome, geng. Tome titanium. Nipis. Color dia tu. All-in suspension. Suspension dah all-in, kan? Lawa, geng. Tak biasa-biasa. Kena buat layan track je. Rempoy. Tanpamu aku layang rindu. Tanpa diriku hilanglah manjaku. Kasihku. Sat, geng. Okay, stay tune.